ada orang tanya, Eri, lama dah apa buat video? Acu tunjuk kau belanja kau, progres gana kau, tanda awang nak tengok kau ni. Bukan tanda awang, bilik je. Ha, jadi bilik lah. Asal nak buat tanda je, planning asal. Tapi lalah jadi bilik. Ha, ni duit terkumpul hok aku basuh baju. Kata dorang siapa nak jadi kaya, basuh baju awang. Jadi kalau membasuh, boleh ambil duit dorang tu kumpul-kumpul. Tapi kalau duduk jujur, duduk molek lah. Ha, lepas tu aku nak akak sikar aku letak atas kereta. Aku letak lah ni besi-besi benda. Orang pakai hok letak di staging tu. Oh. Buat jadi jambatang. Lajuk sikit-sikit. Ni setengah kaki je lebar dia. Jadi kalau jatuh pas bawah, ha, masuk alam sebalik mata. Lepas tu pun masuk alam sebalik mata ni sekali tarik-tarik mata. Lepas tu lom menaik pakai atas. Ha. Nasib baik tu terbang. Lepas tu pun ni buat apa awak naik surong ni pakai atas ni eh. Ha? Oh, ni sebab nak pergi Terengganu ada combo. Combo lepas tu pun ada event motor keroh 3 hari. 2 hari, 2 hari, 3 hari gitu lah. Di Patah Teluk Moknik. Esok aku main esok. Lepas tu pun ni aku lalu depan kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Lepas tu pun tak dia aku buat sapoh. Dia ingat nak ingat kapur. Laju ingat pun video. Lepas tu masuk alam sebalik mata tu. Bik kok seberang petasan. Kelah. Lepas tu pun ni suasana. Suasana di seberang petasan. Jadi tempat awak main ni. Tempat awak main. Lepas tu awak diri cacang. Kalau mu perhati mu tengok molek. Mu nampak lah dia. Cacang hidup kita aku. Kau tengok, wang, mari sini, wang. Hei, mari, mari. Dia bau, dia tahu dah. Dia tengok kereta Nawara. Dia marilah kena. Ni pagi ni aku ada meeting dekat Mak Mugo. Patu pong, patu pong. Sokmo patu pong ni. Patu pong, awan naik sekal. Senerang, brembo dia. Macam awal-awal video dulu. Lama aku dah tunjuk cara awan break brembo. Jadi awan break brembo ke mana? Kelah, mu tengok. Eh, kenyak, kenyak, kenyak. Dia kata, kelah. Kenyau selekoh. Macam Walterono Rossi. Eh Rossi sara dah. Macam ke makuih. Macam makuih. Mereka tengok selekoh. Macam makuih. Perah selekoh. Selekoh tanpa memberi segena. Macam makuih. Masuk makuih. Mana wis gena tak nak selekoh. Kalau makuih wis gena tak nak selekoh. Memang keren ibu jari. Dia bekok belah. Jadi ha. Ni antara bilik aku kabur tu. Ni bilik awang. Bukan untuk awang eh. Bukan untuk umum. Awang ni maksudnya nama dia lah. Mu jangan salah. Ni bilik awang eh. Boleh pergi masuk lah. Tak. Bukan. Mu jangan pergi masuk sesuka-suka hati. Ni lah bilik dia. Dalam progress juga ni. Tapi nak siap dah sikit lagi. Dalam lebih kurang 60%. 60% dah siap. Tinggal 40% lagi dah siap. Pitu sikit lagi. Lepas tu finishing lah. Ni ayah dia kata sikit lagi nak siap. Lepas tu duit beres dah cukup tak. Beres tak ada masalah. Kalau nak gabung airport tak ada masalah. Nanti kita atur piti. Lepas tu pun awang tunjuk. Lepas tu awang aku suruh dia pakai Mak Mugo. Sebab dia duta. Apa pakai baju sama orang kata. Sabarlah. Aku minta dah dengan logistik bahagian baju ni. Nanti dia bagi baju banyak sikit. Lepas ni dah pakai baju ni dah baju hitam, baju putih, banyak lah baju. Jangan tanya lepas ni apa pakai baju tu. Sebab hidup tau, banyak tanya lah kerja orang. Gitulah jawapannya. Memang kasar sikit tapi untuk memberitahu saja. Siapa je tutup itu sampai Terengganu. Macam cerita tamir. Jadi macam cerita tamir pulak. Tutup itu pas Terengganu lalu. Dok logik dok ya mesti kena ada gisi minyak. Aku dok dah nak rakang. Kat gigi bila aku rakang kat stesen minyak, mu kata aku rakang kat apa minyak pula nak suruh netuk wey. Ha? Mu ingat apa minyak ayah mu ke? Rakang kat stesen minyak. Ah bebek gitu pula. Jadi ni aku sampai di Mak Mugo Cawangan Kuala Terengganu. Dekat dataran hosting eh. Nak beli mah apa benda molek lah mari sini. Ni Mak Isai. Abang Mak Isai kita. Aku salam cium. Muah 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 muah. Ni Abang Syah kita. Abang Syah kita. Lepas tu ni aku masuk pejabat Usang Mak Mugo. Masuk kelab. Ketik-ketik 03 password. Malah aku kan berkemung. Nanti mu buka. Lepas tu pun. Ni. Tu Abang Ngoh kita. Abang Ngoh kita. Lepas tu ni. Kak benda nama ramah sangat pun ramah mata dia. Lepas tu ni aku bagi surat ni TFC ada kirim surat ke Mak Mugo. Aku rata dah ni. Jadi kalau orang TFC tengok tu aku rata dah ke ni. Lepas tu pun awang ia cari benda. Mu cari benda wang tengok cari tempat no berasak. Jangan wang. Mungkin dubit luar wang. Okay. Kah
ke pintu. Tekan bang. Eh, tu loceng. Alah-alah. Eh, lepas tu apa orang buka kejekat. Buka siap. Bunyi. Bunyi lepas tu pun. Malik kepik mu. Ha. Papita. Kepik papita orang. Malik, malik kepik kaki. Gigi. Masuk, masuk, masuk. Ha, eh, masuk. Benda tubik. Ha, tubik. Ha. Lepas tu pun ni baju Mak Mugo. Ha, baju Mak Mugo aku minta hak hitam pula. Ni hak hitam. Nanti hak putih pula. Hak hitam dulu siapa hak ni. Jadi awang boleh tukar-tukar. Hak hitam ni size S. Lepas tu ni ada flyers. Flyers ni aku cerita. Mendapa Mak Mugo plan. Apa ni? Next plan Mak Mugo. Untuk memberi peluang keuangan kepada anda semua. Lepas tu pun ni antara duit awang hak aku yang ambil adilah. Wang, mu nak beli mu pakai duit ni wang. Mu pakai duit ni. Ni duit mu gok ni. Jadi mu perhabis dulu duit ni. Duit hok ada dengan aku tu, hok gaji benda semua tu boleh buat beli benda lain. Ikutlah benda lain. Mu nak beli apa benda semua ke, nak beli bazar ke. Lepas tu aku lapor, aku berhenti lah makan sini, berhenti tepat tepi jalan ni lah. Awak nak beli ayam. Dia kata ayam RM1. Eh, mana RM1 sini? Sini mahal wang. Bukan mahal gana. Berpatut tang lah dengan harga dia RM10, RM9 sekeping ayam. RM1 mana? Tiba-tiba lepas aku makan tu, aku sampai sejak aku tengok ada. Telefon pia pula . Lepas tu aku kabar tak apa awang. Kita abaikan dulu. Kita mayang dulu sebab lewat . Kita lewat dah ni. Ambil mayang. Lepas tu aku masuk dalam kereta. Aku mula aku mikir. Kita telefon pia pula. Aku mikir memang lama mikir. Sampai agak kering pala otak ni. Jadi macam aku tengah mikir ke tengah benda. Aku macam pening. Telefon siapa tiba-tiba masuk dalam poket ni. Ke telefon alas sebalik mata masuk dalam poket ni. Lepas tu pun cari fikir, punya fikir. Tak sabar segawak lah datu kalau poket ni kecil gini boleh masuk ada orang ubah. Murah sangat rezeki aku yang dapat telefon dalam poket ni. Rasa wang mu curi ke wang telefon orang tak dalam poket aku. Dok, dia kata dok, bukan. Aku marilah tempat aku beli tadi sekali lagi tu. Aku tengok abang tu macam duk tanya pokcik tu. Pokcik, boleh nak pinjam telefon pokcik? Nak telefon saya? Saya tak tahu tak mana telefon. Bang, main sini bang. Bang, ni telefon abang ke? Awak curi ke? Tak, saya tak curi. Saya pun macam pening. Sebab apa boleh masuk ni telefon saya? Dia macam sama. Dia sama besar. Jadi masa saya makan dekat kedai abang belakang tu, abang dia letak atas benda ni, atas meja. Jadi saya saloh. Abang kata, ayah sudah lah. Saya saloh ambil. Sebab tak telefon sama besar telefon. Biasa saya ambil atas meja tu, saya ambil rah masuk dalam poket lalu. Tapi abang tu cari nano abang tu cari. Kena cari bawah meja tak ada, bawah kursi tak ada. Bagar dia. Jadi bila bagar itu dia macam, ai, macam mana telefon boleh masuk dalam poket abang tu ke apa? Awak curi ke? Buat daru sampai bonoknya. Makan ayam. Lepas tu pun ni Mikael, anak abadi, bagi baju sebab mak aku lah, Alia, dia kiring baju suruh cok. Baju anak dara ialah, dia nak buat sama. Cecok kot baju babai Mika Egi. Lepas tu kenah awang jalan. Awang kaci mutang. Ketak kaci mutang. Lepas awang kaci mutang tu, cepat sikit kaci mutang awang. Lengor dah tekan watch ni. Awang kaci cepat sikit. Lepas awang kaci mutang, lepas tu pun awang masuklah di ni tempat ni. Awang konvoy. Lepas tu awang naik petah dengan artis Zohizaimi ni sepak. Sepak awang nama orang panggil sepak. Cerita dia awang. Lepas tu pun awang pun Naik motor dia. Awang kabar 4x4. Ni bukan 4x4 wang. Bukan. Ni benarnya motor orang tu menang. Ya rasmi dulu. Ada kesabar sekarang awak dah datu. Ya rasmi dulu. Sepatutnya orang yang menang tu lah rasmi. Tak sabar sebenarnya kalau dia rasmi. Ya kena orang tu lah sebab orang tu menang. Lepas tu pun awang duduk tepi ambil gambar cekak. Masa ni telefon orang tu lag sebab tu jadi lama sikit. Ni lah poster awang seberang Zohizaimi ustaz apa ni KP kita. Lepas tu pun ni ustaz Muzani. Lepas tu ni abang ni nak ambil gambar. Lepas cekik ambil gambar. Cekik. Lepas tu pun lepas balik je tidur. Dia tidur. Sebab apa dia tidur? Dia penat lah. Dia gimari. Lepas tu video ni jadi gelap. Bila jadi gelap, set mu kena share. Bila set mu share, takkan jadi petrol. Jadi, depan ni aku buat video lagi.